Kejahatan ni kita kena tinggalkan. Kemungkaran, keburukan kita kena tinggalkan. Sewaktu mana kita tinggalkan, tinggalkanlah dengan penyesalan yang teramat. Itulah yang namakan taubat. Macam mana? Lama lepas tu teringat nak buat balik jahat tu. Bila nak buat balik jahat tu, waktu tu kena bertempur dalam diri. Jangan buat. Kena lawan. Mampu setara mana, setara itulah kena berlawan. Jangan buat. Jangan buat. Tapi mungkin lama-lama salah Muhammad kita yang kata kat diri jangan buat, jangan buat, jangan buat, akhirnya kita tak mampu nak berlawan, buat juga. Jahat. Jadi kalau mana kita buat lagi jahat tu, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rasulullah SAW juga mengancam orang-orang yang hanya mampu memberi nasihat tetapi tidak mengamalkan. Sabda Rasulullah SAW, yu'maru bil alimi ila nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru biha fi an-nar kama yaduru al-himaru bir-raha fajtami'u ahlu an-nar fayaqulun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ma balul ab'adi qad adana ala ma bina fayaqulu illa al-ab'ada kana ya'muru bil khairi wa la ya'tihi wa yanha 'anil syarri wa ya'tihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi SAW bersabda, yu'maru bil alimi ila nar. Diperintahkan orang alim ke dalam neraka. Fatandaliqu aqtabu batnihi, maka terburai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka terburai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perutnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka terburai keluar usus perutnya. Fayaduru biha, maka berpusinglah ia orang alim dengan usus perutnya yang terburai itu finnar, di dalam api neraka. Kama yadurul himaru birraha, seperti mana berpusing himar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di penggilingan. Fajtami'u ahlun nar, maka berhimpun ahli neraka. Fayaqulun, maka mereka berkata, ma balul ab'adi, apa kena dengan orang itu, qad adana ala ma bina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ma balul ab'adi qad adana ala ma bina. Ada apa dengan orang jahat itu? Ia telah menambah, memberi penderitaan kepada kami. Fayaqulu, maka malaikat berkata, innal ab'ada, orang yang jahat itu, kana ya'muru bil khairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, adalah ia menyuruh kepada perkara yang baik, wala ya'tihi, tapi ia sendiri tidak melakukan, wa yanha 'anil syarri, dan ia mencegah daripada kejahatan, wa ya'tihi, sedangkan dia pun melakukan kejahatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam hadis yang kita baca ni, Nabi SAW membuat satu ancaman kepada orang-orang yang memiliki ilmu pengetahuan.
Di sana ada hadis yang dipanggil hadis targhib, dan di sana ada hadis yang disebut dengan hadis tarhib. Targhib mana hadis yang memberi ataupun hadis yang menggemarkan kita. Tarhib hadis yang mempertakutkan kita. Hadis targhib kalau kita dengar, kita akan rasa begitu berbunga-bunga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, betapa mudahnya masuk ke dalam syurga. Sementara di sana ada hadis yang disebut dengan hadis tarhib. Hadis tarhib kalau kita dengar, kita rasa macam kita tak ada peluang lagi untuk masuk dalam syurga. Betapa hadis-hadis itu memberi kita rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan siksaannya, sehingga kita rasa seperti kita tak ada peluang untuk masuki syurga. Maka di sini hadis yang datang ialah berkenaan dengan tarhib, hadis yang memberi kita takut. Nabi cerita orang yang berilmu yu'maru bil alimi, dia perintahkan orang yang berilmu masuk neraka. Bila seorang yang berilmu itu masuk neraka, maka bila dia masuk dalam neraka, terburai keluar usus perut dia, dan dia ni berpusing di dalam neraka tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berpusing dalam neraka di atas sebab sakit yang teramat, seperti mana himar yang berputar di penggilingan. Orang Arab bila mereka nak memberi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, saliran kepada tanam-tanaman, jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mereka menggunakan himar ataupun menggunakan kaldai. Jadi penggilingan tu duduk tengah, kaldai ni pusing. Jadi bila kaldai tu pusing, jadi alat yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadi air yang naik daripada telaga tu akan masuk ke dalam saliran. Saliran itulah yang pi kepada parit yang memasukkan air ke dalam tanaman. Jadi menggunakan himar. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka begitulah seorang alim yang masuk dalam neraka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sakitnya ketika mana terburai keluar usus-ususnya. Usus-usus ni terburai keluar daripada dubur. Jadi sakitnya itu sampai dia berpusing tu, seperti himar berpusing di penggilingan. Ketika itu ahli neraka berhimpun, tengok sisaan yang berat yang diterima oleh orang ni. Jadi kata ahli neraka, awak teruk sangat ni, kami tengok dia apa bernambah penderitaan kami. Kami ni teruk dah disiksa ataupun terkena siksaan, tapi kami tengok dia kena siksa, kami rasa kami pun teruk melihat siksaan yang dia terima. Jadi kata ahli neraka, ni siapa? Kata malaikat, inilah orangnya yang dia suruh orang buat baik, dia pun tak buat baik. Dia larang orang buat jahat, dia pun buat jahat. Na'udzubillah min zalik. Ini peringatan kepada kita semua untuk kita berhati-hati terhadap mengamalkan ilmu pengetahuan. Kerana ilmu bila mana kita ada, kita kena amalkan. Kalau tidak, risikonya inilah yang bakal kita terima. Mungkin ada orang kata, kalau macam tu baik tu sapi mengaji, usaha dari kuliah. Dahsyatnya sisaan orang yang ada ilmu sampai sekarang ni, kalau dia tak amalkan, dia akan disiksa sebegitu rupa. Kalau macam tu, baik kita tak suruh orang, baik kita tak larang orang buat jahat. Kalau kita suruh orang buat jahat, kita buat jahat, kita pun kena macam ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, kalau kita tak mengaji, lagi teruk, masuk neraka awal lagi daripada orang lain. Maknanya
Kalau kita tak ngaji, kita tak berilmu, orang tu dah digezek dah, neraka dah tempat dia. Auzubillah min dzalik. Sebab Nabi sebut dalam satu hadis, uritu nar fara'aitu aktsara ahliha an-nisa wal fuqara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kata, diperlihatkan aku neraka, aku lihat dalam neraka ramai dalamnya orang-orang perempuan dan orang-orang fakir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika itu Nabi tanya, ketika itu para sahabat tanya, aminal mal ya Rasulullah? Mereka fakir harta ke Rasulullah? Yang dalam neraka tu ramai orang-orang fakir, mereka fakir harta ke Rasulullah? Nabi kata, la wa minal ilmi, mereka fakir ilmu pengetahuan. Jadi maknanya kalau kita kekalkan diri di atas kejahilan, risikonya ialah masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Maka kita mengaji, kita belajar sebabnya kita nak mengeluarkan diri kita daripada kejahilan. Kepada kita semua termasuk di kalangan orang yang disebut orang yang berilmu pengetahuan. Tetapi berilmu saja tidak cukup. Berilmu mesti mengamalkan ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi kita bersabda lagi, al-ilmu alladhi ya'lamu wa la ya'malu mithl fatilati tudhi'u lin-nas wa tuhriqu nafsaha. Nabi sebut orang yang alim, yang mengetahui, wala ya'malu, tetapi tidak mengamalkan. Orang yang alim, yang berilmu, tetapi wala ya'malu, ia tidak mengamalkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mithlul fatilati, dia seumpama lilin, tudhi'u, yang memberi cahaya, linnas, untuk orang lain, wa tuhriqu nafsaha, tetapi ia membakar dirinya sendiri. Orang yang ada ilmu tapi tak mengamalkan ilmu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia seumpama lilin yang membakar diri dia dan dia mencerahkan orang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada ilmu tapi tak mengamalkan, dia seumpama orang yang mencerahkan orang lain tetapi membakar dirinya sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Orang yang berilmu ni, yang diancam oleh Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya ini, ialah orang yang tahu tidak tapi tidak mengamalkan sama sekali. Tapi kalau dia tahu, dia amalkan walaupun sekali, dia terlepas daripada ancaman dan risiko ni. Maknanya dalam hidup ni, hak kita tahu kita kena amal paling kurang sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Begitu juga kejahatan. Kejahatan ni kita kena tinggalkan. Kemungkaran, keburukan kita kena tinggalkan. Suatu mana kita tinggalkan, tinggalkanlah dengan penyesalan yang teramat. Itulah yang namakan taubat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana? Lama lepas tu teringat nak buat balik jahat tu. Bila nak buat balik jahat tu, waktu tu kena bertempur dalam diri. Jangan buat. Kena lawan. Mampu setara mana, setara itulah kena berlawan. Jangan buat. Jangan buat. Tapi mungkin lama-lama, salah Muhammad, kita yang kata kat diri jangan buat, jangan buat, jangan buat, akhirnya kita tak mampu nak berlawan, buat juga. Jahat tu. Jadi kalau mana kita buat lagi jahat tu, dituntut untuk kita kembali lagi bertaubat. Dan kena menyesali lagi. Kena menyesali lagi terhadap kejahatan yang kita buat. Okey. Lepas tu, kita pun bila dah menyesali, kita kena tinggal. Bila mana kita dah menyesal, kita kena tinggalkan yang kita buat tu. Tapi dah lah dalam 10 hari, 15 hari, nak buat balik. Bertempur lagi, jangan buat. Tapi tak mampu juga, buat juga. Taubat lagi.
taubat lagi. Taubat ni sampai beribu kali. Tapi kita harap waktu mana kita buat, kita sempat bertaubat. Yang kita minta Allah selamatkan kita, lepas kita buat, kita tak sempat bertaubat. Alhamdulillah. Waktu tak sempat bertaubat, kita mati. Nanyalah kita, habislah kita. Kita harap. Lepas kita buat lagi dosa, sempat pula bertaubat. Kita harap, lepas kita dosa, kita salah Sayyidina Muhammad, lepas daripada kita dosa, kita sempat bertaubat. Kita harap kita tak termasuk di kalangan orang yang lepas buat sebelum bertaubat mati. Itu yang selalu kita baca doa tu, Allahumma rzuqna qabla al-mauti taubah wa 'inda al-mauti syahadah wa ba'da al-mauti jannatan wa na'imah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikan kami sebelum mati kami sempat bertaubat. Ketika mati kami mendapat syahadah. Lepas mati kami mendapat nikmat dan syurga. Subhanallah, masallah Sayyidina Muhammad. Maka begitulah kita harap ketentuan nasib yang Allah tentukan buat kita semua dalam hidup ni. Amin.